Ibu, ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sifat kepada benda besar ke kecil ke di mana dia duduk di atas ke di bawah ke dan dua benda ni jirim dan sifat tidak boleh ada pada al Allah maksudnya kita tak boleh tanya kat mana Allah sebab kalau kat mana ianya ada pada makhluk tapi tidak ada pada al Allah Subhanahu wa taala tu saya dah ringkas habis baik dah tu nak bagi faham yang mudah je Ah, ha, di mana bila kita katakan Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat makhluk, maka kita tidak boleh katakan di mana Allah tidak bersifat dengan sifat makhluk, kita tak boleh katanya Allah tu dekat mana? Allah tu macam mana? Kaifa dalam bahasa Arab kai kaifa. Bagaimana Allah? Tak boleh. Tapi kalau bagaimana Ustaz Akmal? Ha, ceritalah yang saya cakap tadi. Hitam, gemuk dan sebagainya. Pakai jubah hijau. Ha, duduk atas kerusi. Ha, kalau Aina, di mana? Duduk atas kerusi. Betul? Itu ha, senang sangat. Mata. Ha, bila? Bila Ustaz Akmal dilahirkan? Ha, pada tahun 1999. Dan dan, dan, dan begitu. Tak boleh bagi tahu. Umur. Nanti kantor. Yalah kan, muda sangat. Ha, jadi, tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT. Ha, mata. Ustaz Akmal datang. Bila Ustaz Akmal sampai ke sini? Selepas imam bagi salam. Ha, contohnya macam itulah nak bagi tahu. Tapi bila kita tanya, bila Allah wujud? Tak boleh nak tanya dah. Bila Allah bila Allah wujud, kita tak boleh tanya. Soalan-soalan yang macam ni, di mana Allah, bagaimana Allah, ha? bila Allah ha, berdemikian rupa, Allah turun dan naik ke langit ke tidak, Allah turun ke bumi ke turun ke langit kedua ke soalan-soalan begini adalah bidah dolalah dan bahkan haram kita tanyakan kepada ha, kalau nak belajar tu tak ada masalah time belajar tapi time, selain daripada waktu belajar kita tidak boleh berkata yang demikian. Seberd berdosa sebab kita tak boleh samakan Allah seperti makhluk. Ha, jadi soalan yang sekarang kita masuk balik takwa dah jauh pergi tadi kan takwa takwa dalam al-Quran banyak bawa maksud di antaranya ialah takut di dalam surah apa di da di, di dalam satu ayat al-Quran dan bertakwalah suatu hari yang akan kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertakwalah takwa dekat situ dalam al-Quran dia ditulis dan bertakwalah bertakwalah dekat situ ialah takutilah Ha pada suatu masa nanti kamu akan dikembalikan kepada Al Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah guna perkataan taq taqwa. Dan kemudian daripada itu yang kedua bermakna taat. Ha sebab tu maksudnya banyak maksud. Kalau kita belajar tafsir Quran, ha kadang-kadang saya macam uh, uh, alqa. Alqa ke apa? Maaf saya dah lupa. Lempa Alqa ni ada satu perkataan ayat uh, dalam Al-Quran dimaksudkan dengan melempa Tetapi melempa ni kalau kita tengok asal dia punya maksud yang lain, maksudnya dia punya makna yang lain, banyak tuan-tuan. Ha sehingga kan kita tak boleh katakan Nabi Musa melempar suhuf, melempar lembaran-lembaran. Ha tak boleh. Kalau dalam Al-Quran dia ada ayat tersebut, maaf lah saya lupa ayat tersebut. Asalnya ingat tapi dah lupa dah. Ha tak, cuma nak bagi tahu dalam Al-Quran ada satu perkataan Arab yang kita tak boleh terjemahkannya dengan lempar. Kalaulah kita katakan ha, ustaz Akmal Uh, apa melempar Al-Quran. Berdosa tak melempar Al-Quran tu? Berdosa. Tapi dalam ayat Al-Quran tu tadi nak bagi tahu Nabi Musa melempar apa suhuf-suhuf tidak tak sesuai perkataan melem melempar. Ha. Nabi Musa AS boleh jadi meletak ataupun memberi ataupun macam-macam lagi maksud yang membawa maksudnya demikianlah. Kita tak boleh kata banyak maksud. Jadi takwa ni yang pertama tadi takut. Yang kedua taat. Di mana uh, dalam ayat Al-Quran Allah berfirman maksudnya hai sekalian orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar tak takwa maksudnya apa taat taatlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar ketaatan ha macam tu maksud dia bukannya takut tak boleh pula kata takut pula kat sini ha, sebab dia dah bawa maksudlah maksud lain dan yang seterusnya adalah menyucikan hati daripada dosa ha dia ada tiga maksud malam ni kita kena tahu dalam al-Quran takwa dia bawa tiga maksud Pertama tadi saya saja ulang. Yang pertama ialah takut. Yang kedua taat. Yang ketiga menyucikan hati daripada dosa. Menyucikan hati daripada dosa. Contoh dalam firman Allah yang, bermaf, uh, yang mafhumnya. Dan sesiapa taat kepada Allah dan Rasulnya. Takutlah kepada Allah. Dan bertakwalah kepadanya. Mereka itulah orang-orang yang beroleh kemenangan. Aa, dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya takutlah kepada Allah dan bertakwalah kepadanya ha, maka mereka itulah orang-orang yang beroleh kemenangan menyucikan hati daripada dosa maksudnya kita kena berlaku ketaatan jangan melaku benda-benda yang maksiat ha, maksudnya kena laku ketaatan dan jangan buat maksiat akhirnya kita dah tak buat maksiat akhirnya kita melakukan ketaatan maksudnya kita bila kita buat ketaatan bermaksud kita menyucikan hati kita daripada melakukan dosa dosa. Ha itu. Kata para ulama, takwa itu ialah menyucikan hati daripada dosa sehingga menguatkan azam untuk meninggalkan dan men seterusnya memelihara diri daripada segala maksiat. Jadi, kata ulama yang lain pula dalam bahasa yang ringkas, ha, takwa itu ialah menyucikan hati kita daripada do dosa. Kita ni ada dosa, tak terlepas daripada dosa. Kullu ibni Adam khata'. Ha, setiap daripada anak Adam ini melakukan kesalahan dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah orang yang bertau bertaubat. Ha, menyucikan hati kita daripada dosa. Itu hadis Nabi yang saya sebut sebentar tadi. Maaf saya tak sebut di awal. Di mana tadi yang saya baca kuliah Ibn Adam Khotok tadi tu adalah hadis Nabi. Ha? Nabi SAW kata setiap anak Adam ni tak terlepas daripada melakukan dosa. Siapa pun dia, dia tetap juga akan didatangi dosa. Ada orang dia boleh lawan dosa. Ada orang dia tak boleh lawan dosa tak boleh nak lawan dosa. Ha, bila maksiat datang, sedap pula maksiat ni. Ha, dalan, habis dia buat semua benda. Dia nak lakukan. Ha, benda dah sedap. Mula-mula kita tahu. Kita belajar kat sekolah. Cikgu ajar, ustazah ajar. Ha, dulu masa kita kecil-kecil. Mak ayah kita pun ajar. Jangan buat demikian rupa. Ha, benda ni nanti masuk neraka. Paling sedang orang tua-tua kita. Buat gini masuk neraka. Buat sini masuk neraka. Dia tak cakap dosa dah. Dia cakap masuk neraka. Sebab neraka kita faham macam tu kecil-kecil. Apa? Api. Kita ni budak-budak takut api, nanti kena api panas, melecur dan sebagainya kan? Ha jadi itu pemikiran orang tua-tua kita. Ha buat begini masuk neraka, masuk neraka. Susah nak dengar dia kata buat ha, dapat dosa kan? Ha tu orang tua-tua kita. Sebab apa? Sebab nak aa, psikologi anak-anak kita, menyucikan hati kita daripada segala dosa sehingga menguatkan azam untuk meninggalkannya. Bila dosa datang, tepis. Dosa datang, tepis. Dosa datang, tepis. Ha? Sehingga kan pada satu saat, pada satu ketika, oh dah tak nak dah lakukan. Benda dulu, kita tahu benda dosa ni, dia benda yang boleh bawa kita masuk ke dalam neraka. Tapi bila dah terbuat, kita dah terasa manisnya dosa. Ha. Hebat pula bahasa saya malam ni, manisnya dosa. Ha, bolehlah buat tajuk-tajuk kuliah mana-mana. Manisnya berdosa. Ha, eh? Manis berdosa. Manisnya kita melakukan dosa itu sebenarnya nak bagi tahu kita sedang menjalani kepahitan dalam nak mengharungi perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pahit yang teramat sangat tapi kita terasa manis. sebab kita terlalu cintakan dunia, dunia. jadi takwa itu ialah menyucikan hati daripada dosa sehingga menguatkan azam untuk meninggalkannya dan seterusnya memelihara diri daripada segala maksiat. Maksiat kita pelihara diri kita melakukan maksiat. Maksiat datang kita buat benteng. Ha, buat benteng macam mana? Ha, benteng dengan istighfar, taubat dan sebagainya. Ha, kita duduk kelilingi dengan kelilingi orang-orang yang soleh. Sentiasa berzikir. Duduk dalam majlis-majlis ilmu. Jauhi majlis-majlis orang yang jauh dengan Allah. Tersebut di dalam kitab Imam Abdul Al Haddad. Bagaimana kita nak menjaga hati kita. Itu ha, caranya. Banyak dalam kitab itu tersebut. Antaranya saya dah sebut dah tadi. Dan sebagai satu bandingan, kalaulah seseorang itu ada penyakit. Ha, orang tu kalau dia ada penyakit, dia mesti berpantang, betul? Ha, orang darah tinggi pantang dia apa? Pantang jumpa, pantang jumpa. Ha, macam saya lah, ada darah tinggi pantang betul jumpa. Jumpa apa? Jump, ni baru-baru ni kan musim apa? Musim durian, betul? Musim durian, oh, pantang betul jumpa. Tapi saya bukan orang yang suka durian. Tetapi bila dah makan, ha, tu macam saya cakap, manisnya Ah, uh, manisnya durian tersebut, saya pun makanlah dua tiga empat apa satu ketul sedap, dua ketul sedap. Asalnya saya tak suka duri, bukan ah, uh, memanglah boleh dikatakan saya ni kategori tak suka durian lah. Ah, uh, tapi bila dah makan sedap, bila dah makan sedap, nak orang kata apa nanti dah tak ada musim mencari pula kan. Jadi Makan uh, makanlah juga ambil durian makan dua tiga empat biji. Lepas tu terus kena darah tinggi sampailah sekarang tak turun-turun. Ha, uh, asyik dia atas border lebih border. Dia tak nak bawah border. Ha. Uh, Orang kalau ada penyakit, ni nak bagi tahu. nak bagi misalan, bandingan, contoh. Orang ada penyakit, dia mesti pantang daripada penya penyakit dia. Orang kecil manis, pantang dia apa? Jangan makan. Ha, jangan makan benda-benda yang manis lah. Gula apatah lagi. Ha, beras apatah lagi. Beras yang banyak karbohidratnya tu. Karbohidrat. Karbohidrat. Ha, ya. Hidrat tu dah macam orang Arab lah pula kan. Orang Arab pun tak sebut macam tu. Ha, kapung uh, kaibu. Dan sebagainya lah. Ha, jadi orang ha, ada penyakit jantung, ha, tak boleh makan apa. Macam-macam ha, macam -macam benda lah, tak boleh pantang. Kadang-kadang berjalan pun tak boleh lebih daripada tujuh langkah. Itu pun dah mengah-mengah kadang-kadang. Betul, orang tu saya dah tengok orang tu kena penyakit jantung. Tapi saya lupa lemah jantung ke apa. Dia tak boleh lebih, dah, lebih tujuh langkah, lapan langkah, dia dah cepat penat. Ah ha, tu. Banyaklah tuan-tuan, jagalah diri ni. Ha, ni nasihat saya, jaga diri elok-elok. Ha, amalkan makanan sunnah. Ha, utamakan makanan muslim. Tiba-tiba. Ha, ha, kan? Utamakan sebab apa? kita nak jauh daripada syub syubhah sebab benda yang jauh daripada syubhah insya-Allah akan mendatangkan barakah memanglah ada pendapat ulama mengatakan syubhah ni boleh dimakan betul boleh dimakan sebab tak ada hukum ke atasnya boleh jadi halal dan ada ulama mengatakan halal ha ada ulama mengatakan haram ha jadi kita ambil jalan wara' tinggalkan syub syubhah kalau tak boleh nak tinggalkan juga ustaz cubalah sebaik mungkin tinggalkan ha kita bukan boykot. Tuan-tuan tolong mesej-mesej tu tolong betulkan. Jangan datangkan pergaduhan tu sama kita. Ha, kita bukan boy, boykot. Kita utamakan makanan mus, muslim. Ha, ni saya dah termasuk tiba-tiba teringat. Kita ceritalah sikit. Kalau tak saya tak nak sebut benda-benda buat pergaduhan ni. Ha, saya tak suka. Ha, jadi saya bukan jenis orang yang macam tu. Tapi nak bagi tahulah. Utamakan makanan muslim. Kat, sebab kat situ dah tentu-tentulah ha, halal. Ha, ha? halal insya-Allah amin. mudahan udahan kita semua jagalah makanan kita. Tuh. Dalam hadis mengatakan suatu uh, dalam makanan kita uh, darah kita ataupun daging kita kalau tumbuh daripada makanan yang haram maka tidak layak kita ni masuk ke dalam syurga Allah. Maksudnya apa? Pergi bakar dululah. Pergi bakar, pergi masuk bakar dalam ha uh, bakar dalam neraka dulu. Ha, pergi panggang dulu dalam neraka dah habis panggang dah habis dosa yang kau makan tu keluar ha, tak ahlan wasahlan ke syurga ha, tu nak tahu macam tu lah. sebab kadang-kadang syurga ni kita tak tahu ke mana dia dan sebagainya hati-hati kita nak makan kata guru saya kadang-kadang memang susah kita nak makan benda-benda yang uh, berunsur yang halal uh, yang ni guru saya senang je kata kalaulah kita ni hidup kalau nak terlalu sangat warak pun susah tetapi sebaiknya wah uh, sebaiknya warak dia kata. Tetapi kalau dah misalnya kita ni duduk susah sangat nak jumpa benda yang uh, benda yang bukan muslim uh, benda muslim dan sebagainya, paling tidak ada tanda halal. Kalau dah ada tanda halal daripada kerajaan kita, dah tamam makan je. Jangan banyak soal lagi dah. Ah uh, tu yang masalah, tapi ada orang dia dulu walaupun dah ada halal dia tetap juga cari yang terbaik. Ah uh, tu yang susah nak jumpa orang yang macam ni. Uh, tapi sekarang ni dah susah. Dunia semakin ma dunia semakin maju. Sel kalau selagi ada tanda halal makanlah. Ha, kalau tak ada tanda halal, jangan ma, jangan makan. Cuba cari yang ada tanda halal. Tapi kalau dia ni makan tak berpantang, penyakit darah tinggi dia contoh macam saya tak pantang, makan lagi, makan lagi, makan lagi. Apa yang terjadi? Kena penyakit lah masuk hospital betul. Ha, masuk air dan sebagainya kan. Ha, lepas tu kalaulah kita nak jadikan contoh, ha, nak jadikan contoh orang yang nak dapatkan takwa, dia kena berpantang daripada melakukan dosa. Orang yang nak takwa dalam hati dia, orang yang nak takwa dalam jiwa dia, dia kena berpantang daripada melakukan dosa. Senang cakap tapi susah nak bu nak buat. Betul ustaz cakap ni senang tapi ustaz nak bagi tahu ustaz pun susah nak nak laksana, nak laksanakan. Jangan ingat serban tebal ni pun ha ingat senang-senang. Dia senang cakap tapi susah nak laku. Nak melakukannya tu susah. Kita jangan pandang ustaz senanglah cakap, eh ustaz pun susah nak lakukan Le. Ah, ha. jangan fikir ingat oh ustaz cakap senang, jangan. Ustaz cakap asatizah kita cakap, ulama-ulama kita cakap sebenarnya dia nak ingatkan diri dia dan nak mengingatkan orang lain. Ha, sebab memang betul. Kita nak berpantang daripada di dosa ni susah. Senang sangat sekarang ni nak dapat dosa, di hujung jari saja. Dah dapat doh, dah dapat dosa. Di hujung jari saja, dah dapat macam-macam dosa saja dah dekat tangan kita je. Dapat macam-macam dosa. Buka handphone, ha, pegang tak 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 komen sana sini. Dah dosa dah. Betul atau tidak? Ha, kita ni lagi-lagi jadi netizen. Lagi macam-macam kita tulis dekat dalam dalam FB dan sebagainya. Pantang sikit orang lepa. Ha ni saya bagi satu contoh dosa lah. Ha pantang lepa sikit tengok orang buat apa ada kesalahan. Ah ha, ni dia ni begini begini begini. Oh dia ni begini begini begini. Tuan-tuan tahu tak apa-apa yang tuan-tuan tulis semuanya akan dihitung dan akan diperhitungkan dan akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Semua apa yang kita tulis, semua apa yang kita type dekat dalam Facebook, dalam YouTube, dalam apa ni, duk kita hina orang dan sebagainya, semuanya itu akan dipertanggungjawabkan dekat akhirat kelak. Ada satu syair ni dia berbunyi di mana mengingatkan kita supaya menulislah yang baik-baik sahaja. Ah, kita menuliskan yang baik-baik sahaja. Jangan tulis benda-benda yang jahat-jahat. Ah, yang berbunyi Ha tu tadi dia dah ingat dah lang kata. Wa ma minkatibin illa sayafna wa yabqa adahru ma katabat yadahu fala taktub bikafika ghaira shay'in yasurruka fiyaumil qiyamah antarah. Ha tu ada seorang hukama menulis syair ni menulis rangkap ini nak mengingatkan kita tulis yang baik-baik. Wa ma minkatibin illa sayafna dan si penulis ini tidak ada yang tinggal pada dia melainkan nanti dia akan meninggal dunia wa ma min katibin illa sayafna semuanya akan musnah semuanya dia akan meninggal dunia ha wa ya baqa ada ma katabat yadahu dan yang kekal pada masa itu yang akan kekal pada masa itu ha apa yang ditulis menggunakan kedua tangannya ma katabat yadahu apa yang ditulis di tangan dia itu akan dipertanggungjawabkan apa yang kekal nanti akan dibawa ke dalam neraka ke, ke negeri akhirat Patut diingatkan kepada semua orang fala taktub fala taktub fala taktub tolonglah ha? janganlah tulis janganlah tulis fala taktub fika. dengan tangan engkau ghairu shay'in selain daripada sesuatu yasurruka yang akan menyelamatkan engkau yang akan menggembirakan engkau ha? pada hari kiamat yaumal kiamat. antarahu yang kau akan nampak ha? pahala dia manfaat dia ha. kita bila tengok senang cerita macam mana kita nak pelihara berpantang daripada dosa. Bila memang kita ni dah ada IG, dah ada Facebook kan. Buka-buka kita tengok ada orang buat macam-macam, ada orang begini. Ah, ha? ini demikian demikian apa. Dah swipe je naik ke atas. Tak payah kita ni nak komen. Kadang-kadang gembira juga kan tengok orang komen. Kadang-kadang saya juga macam tu juga. So saya ni tengok video lawak ke, video orang bergaduh ke, video apa, saya tak tengok video dulu, saya tengok orang komen dulu. Oh komen, ramai yang jadi hero dekat dalam tu. Ramai yang jadi orang yang suci. Dan paling hebat sekali, ramai waktu tu macam ahli syur. Ahli syurga. Ha. Dia kalau cerita bab anak orang, dia nombor satu. Tapi cuba cerita bab anak dia. Ada tak orang mengumpat dia cerita mengumpat anak sendiri? Nak tanya lah, nak tanya kat ibu-ibu lah. Saya tanya ibu-ibu dulu, ada tak ibu-ibu mengumpat anak orang, mengumpat anak sendiri? Tak ada kan? Ha mana ada orang nak mengumpat anak sendiri. Dia mesti mengumpat anak orang lain sebab dia rasa anak dia ahli syur syurga. Dia rasa anak orang lain ahli nerah? neraka. Neraka saja kuat sikit. Ha biar orang kat rumah tu datang lagi dengar. Ha betul ke tidak? Betul kan? Tak pernah lagi ayah-ayah mengumpat anak orang. Ah tak ayah-ayah memang tak mengumpat insya-Allah. mak-mak ha, pun tak mengumpat. Cuba ustaz tanya contoh tadi, ustaz kan sebut contoh tadi kan? Contohlah kalau ibu-ibu mengumpat. Ha nah, tadi kan saya cakap macam tu. Ha contoh kalau kita mengumpat. Mana ada kita mengumpat anak orang lain. Kita tak mengumpat, eh, kita mengumpat tak mengumpat anak kita, kita mengumpat anak orang lain. Ha anak Siti Mah atau begitu, anak Siti Mah ni begini. Betul ke tidak? Betul kan? Ha mesti selalu lah kita tengok dalam TV, ini orang dekat sini insya-Allah semua tamam, baik-baik, khair insya-Allah. Cuma kita selalu tengok dalam TV, mana ada orang nak mengumpat anak orang lain, anak dia sendiri. Dia mesti mengumpat paling tidak pun anak orang lain, anak jiran sebelah. haa sebab dia berasa anak dia lah yang terbaik pada waktu itu. Sebab dia rasa pada waktu itu, dia lah yang terbaik pada waktu itu. Sebab itulah kita ni jenis, ha? kita ni jenis apa? Maaf lah, saya bukan nak kata orang kat sini, tapi kita nak bagi muhasabah diri. Ha, muhasabah diri, betul saya cakap. Saya sendiri pun nak muhasabah diri pada malam ni. Sebenarnya kita merasakan kita ni dah, dah kita lah yang terbaik. Orang lain lah yang terburuk. Itulah selalunya, bila kita keungkapkan sesuatu di mulut kita, sebab apa? sebab kita rasa kita lah yang terba terbaik hati-hati tu, jadi logik ke tak logik saya cakap tadi, ha, logik mana ada orang, tu saya takut nanti kan ustaz tak logik, ustaz bagi uh, contoh apa-apa ta, contoh, ta. tapi betul ke tidak betul lah ha, jadi bila ada orang nak mengumpat ha, kita ubah cerita lain, tu cara kita nak berpantang daripada melakukan dosa tukar cerita lain, alah kau ni timah uh, macam tak biasa lah pula mengayam ketupat ah ha, cakap dengan dia eh bukankah kita uh, kita uh, kita ubah cerita lain cubalah ubah cerita lain tuan-tuan pandai lebih cakap saya tak tahu nak ubah cerita lain tapi kalau mengumpat laki perempuan sama saja ah ha, ya maaf saya cakap ah ha, kadang-kadang ada berat sebelah kata perempuan dia suka mengumpat betul ah ha, tapi pada satu tahap dia orang terlupa orang laki kalau dapat mengumpat habis nak ngah ha. <laughs> ah betul kalau orang lelaki dapat mengumpat habis nak kau lagi teruk daripada orang perempuan mengumpat sebab dia orang lelaki ni pendiam bila dapat luah hu habis Ah ha, ingat tu. Jadi, jaga lidah kita, jaga jari-jari kita. Apa sahaja yang kita lakukan dekat atas muka bumi Allah, akan dipertanggungjawabkan dekat akhirat kelak. Cuma saya ingatkan tadi apa? Setiap anak Adam ini tidak akan terlepas daripada melakukan dosa. Maka kita kena ingat, dosa-dosa tersebut, ha? Ha? orang yang terbaik dalam melakukan dosa, ialah orang yang paling banyak bertaubat pada Allah. Taubat, insyaAllah. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya takwa ini ber, adalah ketundukan dan ketaatan terhadap perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Saya tak tahu dalam buku teks buku pendidikan Islam tingkatan dua ke tingkatan tiga ke tingkatan satu saya dah lupa. Tapi ada cerita tentang takwa. Takwa. Saya ingat saya lah sampai hari ini dah berapa tahun dah saya tinggalkan sekolah tapi saya ingat ha, ada cerita tentang takwa. Paling simple bila cikgu tanya apa itu takwa, saya lah orang sentiasa dapat Eh, ha, kalau takwa lah sebab apa benda senang je ikut perintah Allah jauhi larangan Allah tu sahaja petakwa ada daripada sudut yang lebih umum ha, saya bawa yang lebih oh, lebih umum iaitu ikut segala perintah Allah dan kita kena jauhi segala larangan Allah segala larangan Allah subhanahu wa ta'ala dan dalam ketaatan kita melakukan uh, perintah Allah perintah Allah ni kita kena faham dia ada beberapa bahagian. Yang pertama ialah bahagian wah, bahagian yang wajib. Wajib kita ni ha, ha, melakukan sesuatu perkara. Antara ni apa? Solat. Solat lima waktu. Antaranya apa lagi? Puasa pada bulan Ramadan, bayar zakat, pergi haji. Itu semua benda-benda yang wajib lah. Benda-benda ni semua kita kena buat. Solat kita kena buat. Zakat, ha, bila berkemampuan keluarlah zakat pada waktu itu. Kalau zakat fitrah, pada bulan Ramadan lah kan? Ha, jadi haji pun kena pergi bagi yang berkemampuan ha, pergi haji ha, puasa ha, pada bulan Ramadan ha, peka dan perkara-perkara yang berbentuk fardu ain. Fardu ain kalau tak belajar nanti dia jadi dosa. Apa dosa ni kira ni kita ni kuliah umum ni bukan kuliah berkitab ni sebenarnya. Sebenarnya yang terbaik ialah kuliah yang bagaimana? Kuliah yang melalui tiga perkara. Yang pertama ialah kuliah tauhid yang kedua kuliah fiqah Yang ketiga ialah kuliah tasawuf. Ha ni kuliah umum saya ni lebih kepada tasawuf lah. Ah ha, tapi cumanya nak bagi tahu sebaiknya belajar melalui kitab, ambil tiga perkara ni tadi, mesti kena belajar tauhid, mesti kena belajar Allah mustafa alaihi Muhammad fiqh, ah ha, dan seterusnya adalah belajar tasawuf. Tiga ilmu ini kalau kita tak belajar, maka berdosa sebab hukum dia fardu ain terhadap lelaki-lelaki yang mukallaf dan perempuan juga yang mukallaf untuk belajar tiga ilmu ini. Fardu Ain ni dia kena belajar. Kalau tak belajar berdo, berdosa. Aa, yang pertama sebab apa berdosa? Tauhid. Sebab apa tak belajar tak belajar ilmu tauhid berdosa? Sebab tauhid ini nak mengenalkan kita kepada Tuhan yang menciptakan kita. Allah yang menciptakan kita, kita kena kenal dia. Nak tanya, tadi kita solat sembah siapa? Soalan ustaz ni soalan dak darjah satu. Mestilah jawapannya Allah. Cumanya soalannya berbalik-balik kepada tuan-tuan, kepada ayah-ayah dan ibu-ibu. Allah yang mana tuan-tuan sembah ni? Ah ha, tu. Ha, ini kalau belajar boleh tanya. Kalau tak janganlah pula tanya juga. kau ni sembah Tuhan mana ni? Ah ha, jangan. Ah ha, tu cakai gaduh namanya. Ni kita belajar tak ada masalah nak bagi faham. Ha eh. Bila kita tanya, bila saya tanyalah. Ah ha, bila saya tanya, ha Tuhan Allah yang mana tuan-tuan sembah ni? Ah ha, Allah yang kita sebutkan tadi. Bukan seperti mak makhluk. Allah wujud bila makan. Allah ni wujud tak ada tempat. Dah kalau Allah ni wujud tak tempat, kenapa kita hadap kiblat? Ah, ha, kiblat hanyalah syarat untuk kita menyembah Allah. Bukanlah bermaksud Allah itu ada di si di situ. Ah, ha, itu dah benda yang selalulah tuan-tuan dengar. Jadi kena belajar ilmu tauhid. Kita kena kenal Allah SWT, fiqah, Contoh kita ambil satu contoh solat. Ah, ha, solat kalau kita tak belajar, orang semaya maghrib tiga rakaat, dia semaya maghrib lima rakaat. Sebab apa? Biarlah banyak sikit pahala. La ilaha illallah, ni orang tak belajar. Tak, ada, tak adalah orang buat macam ni, nak bagi tahu contoh. Kalau tak belajar ilmu, boleh jadi macam ni. Ha, orang semua sujud dua kali, dia sujud sampai tiga kali. Ha, contoh macam tu. Ha, tak boleh lah. Sebab apa? Sebab dia dia melakukan satu perkara yang bukan perbuatan solat. Menambah perukun solat dan sebagainya. Ha kalau kita buat yang demikian rupa akhirnya nanti kita solat kita batal kita tak tahu hukum-hukum tersebut macam mana dan sebagainya hukum tinggalkan solat secara sengaja ha, macam mana pula berdosa ke apa ke dan sebagainya ha seterusnya ayah ayah dan ibu-ibu yang ketiga ilmu tasawuf ilmu untuk kenalkan hati kita kita selalu dengar orang minum arak apa hukum dia haram, haram. dosa betul orang yang buat maksiat berzina apa hukumnya haram berdosa betul kita selalu dengar benda-benda yang macam tu, tapi kita jarang dengar. Kalau kita tak sucikan hati kita daripada dosa, maka kita berdosa. Jarang sekali orang nak bercakap yang demikian. Kecuali orang yang belajar tasawuf lah. Ha, secara asas, kita kena ingat. Sucikan hati kita daripada dosa wajib. Tak buat berdo, berdosa. Ha, tak buat berdosa kita. Ingat tu. Jadi tiga perkara ni kena belajar. Solat, zakat, haji, puasa fardu ain, semua kita kena belajar paling tidak pun secara ah, asasnya kita faham. Ha, kalau buat begini berdosa, kalau macam ni berdosa, ha, kalau ni wajib kena buat. Oh, Allah ada 20 sifat ha, dan begini dan begitu dan beginilah. Saya rasa dalam kalau 20 sifat tu saya ada terangkan dekat sini waktu bulan Ramadan lagi tu. Siapa datang terawih dia dengarlah. Ha, yang saya ada cerita sifat 50 dan sifat 20 dan sebagainya ha, Kalau ingat Alhamdulillah Kalau tak ingat tidak mengapa Sebab saya tengok dekat sini insyaAllah dia ada uh, Orang kata apa kelas-kelas Mudah-mudahan nanti dalam kelas uh, Tauhid belajar Ilmu Tauhid ilmu tu sungguh-sungguh Tak faham tanya je Tak faham tanya tak faham jangan balik. Ha, tu soalan dia. Masalah kita tak faham tidur. Satu. Tak faham juga balik. Kali ketiga ustaz tu menerangkan tak faham juga. Tak payah datang lagi lah. Ustaz tu tak geti terangkan. Allah ilaha ilallah. Ha, dia kalau kita belajar ilmu tauhid ni. Sejujurnya datang daripada hati saya. Ha, memang pada waktu kali pertama, kali kedua, kali keempat, kali sepuluh kita mendengar Adalah satu benda yang janggal dan susah nak dipaham Contoh kita belajar kat sekolah dulu matematik Matematik lah pula, tadi sains kan, ni matematik Masuk darjah 4 belajar pecahan. Betul, belajar pecahan ke darjah 3 saya dah lupa dah, belajar pecahan. Akhirnya waktu pertama kali saya jumpa tentang friction, friction ke pecahan, tak lupa dah. Ha? saya tengok tak reti nak buat. Macam mana nak samakan pembawah dia? Akhirnya saya belajar daripada kesilapan. Saya belajar daripada rotan. Saya belajar daripada kena marah dengan cikgu. Saya belajar daripada kena lempar buku. Saya kena saya belajar daripada waktu cik kamu ni tak faham-faham lagi ke? Sebab bila lah aku kamu nak faham kena marah, kena torture dan sebagainya. Daripada situ saya faham buat begini nak samakan pembawah dia begini kena darab dua atas pun darab dua macam ni macam ni, macam ni. akhirnya dapat jawapan. Saya nak bagi tahu benda yang kita jarang jumpa dan yang jarang kita dengar memang susah. Tapi kalau kita sentiasa dengar, kita sentiasa duduk dalam majlis ilmu tauhid, bila ustaz menyebut takluk, oh dah faham. Takluk ni ada inkishaf, takluk ni ada ini. Bila dia ni di, minggi. Di, di, di. Sekarang ni kalau saya sebut takluk, apa yang tergambar dalam kepala tuan-tuan ayah -ayah dan ayah-ayah ibu dan ibu-ibu? Dalam akal kita apa yang kita fikir? Dah tak boleh fikir, dah lupa. Ha betul. Dah keluar pasal ni sebenarnya. Dah lupa dah kita. Ha lupa habis. Ha, sebab apa? Tak biasa kita dengar dan tak biasa kita datang dalam majlis tauhid. Sejujurnya saya pun dulu macam tu. Tapi bila saya dengar ada seorang ulama kata apa, tak faham datang tak faham datang. Jadi bila dia cakap tak faham datang tu ulang banyak kali, ha, saya letak dalam akal saya dan hati saya, tak faham datang, saya datang. Hari-hari saya datang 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 dan datang. Ha, akhirnya Allah bagi kefahaman. Ha, lagi satu saya nak seteguk, saya nak nasihatkan kita bersama bukan teguk, nasihat. Di mana kalau kita tak faham sesuatu ilmu, jangan kita mengalah. Sebab faham Allah yang ber bagi. Bila anak kita pergi sekolah tak faham, suruh anak kita terus berusaha. Sebab nanti Allah akan bagi faham suatu hari nanti. Kalau bukan sekarang, akan dah akan datang. Ha, faham tu Allah yang bagi. Bukannya bukan ustaz yang bagi, bukan tok syekh yang bagi, bukan bukan sesiapa bagi. Kefahaman daripada sesuatu perkara mungkin boleh diberi, tetapi faham yang dipahami oleh orang yang mendengar belum tentu diperolehi. Ha, ingat tu. Sebab faham Allah yang ber beri. Ha, dah macam sajak dah kan? Ha, hi, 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 hi belakang dia. Tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kena ingat. Kalau kita tak faham suatu perkara, terus hadir di dalam majlis tersebut. Ha, kita kadang-kadang buat fiqah kita suka datang. Betul? Kalau kita buat tasawuf, suka kita datang. Tapi kalau buat tauhid, susah. Sebab apa? Kita jauh dengan Tuhan. Itu je jawapan dia. Kita jauh dengan Allah. Solat setiap hari-hari. Ya, solat. Sebab kamu tak kenal siapa yang kamu solat. Sebab tu kamu boleh kata kamu solat, solat, solat. Tapi kalau kamu kenal kamu solat, sekali saja kamu tinggalkan solat, hati kamu akan bergetau. Ha, akan bergetar hati tu. Takut bila lah nak kodok dan sebagainya. Tapi kalau orang ni biasa buat dosa dan sebagainya, jauh dengan Allah, tinggal 50 waktu pun rasa macam biasa. Biasa je. Ha, macam tu. Ha, tu sebab kita jauh dengan Allah. Tapi bila kita belajar tauhid, kita kenal Allah, kita kenal siapa diri kita yang jirim dan arat tadi tu, bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala ini hebat. Allah Subhanahu Wa Taala begini dan begitu, maka kita akan bila kita tertinggal sahaja satu perkara, maka kita akan takut. Ha kita akan rasa macam gerun, kita kena cepat-cepat. Nanti Allah murka dengan aku. Aku nak cintanya Allah. Ha dan sebagainya. Dan Allah tidak mentaklifkan kamu dengan sesuatu daripada kefarduan itu melainkan untuk mengislahkan hati kamu, untuk memperbaiki hati kamu. Allah bagi ke Allah hantar kewajipan Allah tetapkan sesuatu perkara dekat atas muka bumi ni antaranya macam solat, zakat dan sebagainya sebab Allah nak kita sentiasa memperbaiki hati kita mem mengislahkan hati kita islah ni maksudnya memperbaiki hati kita ni sentiasa dan engkau keluar selepas daripada mengerjakan amalan-amalan wajib itu ha, dalam keadaan hati yang sejahtera daripada segala dosa bila kita buat sesuatu yang Allah wajibkan bermaksud kita tak dapat tak dapat dosa bila kita melakukan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan pada ketika itu pada ketika itu apa yang kita dapat kita tidak dapat kemurkaan Allah kita jauh daripada kemurkaan Allah sebab apa sebab kita dah melakukan ketaatan dah melakukan kewajipan pada ketika itu ha ni saya cerita daripada satu sudut melakukan perintah Allah melakukan perintah Allah perintah Allah terbahagi dua pertama wajib Ah, ha, ni wajib. Kita cerita tentang wajib sekarang ni. Saya tak keluar tajuk. Wajib. Bila kita melakukan amalan kewajipan, kata para ulama' selepas daripada melakukan kewajipan, kita akan jauh daripada kemurkaan Allah. Ha, jauh daripada kemurkaan Allah. Sebab apa? Sebab kita tak buat dosa. Ha, senang cerita macam tu. Sebab itulah dalam hadis Nabi SAW ha, Nabi uh, memperumpamakan tentang uh, orang yang solat lima waktu dengan kalau kita keluar rumah jumpa sungai dan orang tu mandi sungai tu lima kali. Ha, jadi kita sama-sama dengan hadis ni. Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam bersabda yang bermaksud perempuan sembahyang apa perumpamaan. Ha, perumpamaan sembahyang lima waktu adalah seperti sungai yang bersih lagi melimpah di depan pintu rumah seseorang daripada kamu. Depan rumah kita depan amazing hill ha amazing hill amazing sungguh ha di mana depan amazing ni ada sungai contoh ha ada ada sungai mengalirlah sungai tu jernih pula tu kan jernih dan sebagainya ni tuan-tuan ni misalan ustaz ada sungai kat sini tapi kotor jangan dipandang yang kotor ni ustaz bagi contoh dekat depan rumah kita depan pintu gate depan the gate depan ni ada apa ada sungai asal keluar jumpa sungai asal keluar jumpa sungai jadi ha, nabi sambung lagi Hah kamu mandi di dalamnya setiap hari sebanyak 5 kali. 5 kali kita mandi. Asal keluar mandi, asal masuk mandi. mandi, mandi, mandi dan mandi. Nabi tanya, "Maka adakah kamu dapati dari perbuatan itu akan masih berkekalan kotoran?" Ah ha, ni bahasa terjemahan Arab daripada ke Melayu tuan-tuan. Jadi maksudnya adakah kau dapati kat badan kau tu ada lagi kotoran? 5 kali kau mandi ni. Kau rasa-rasa badan kau ni ada kotor lagi tak? Ah ha, ni bahasa orang kata apa? Bahasa kita moden lagilah. Ha, Nabi tanya, kat badan kamu Wahai sahabat, agak-agak, ada lagi tak Kekotoran? Tak ha? Tak ada, biarpun hitam Nampak ber bersih ha, Sebab apa? Sebab tak ada Kekotoran, tak ada macam-macam, tak ada itu Dan tak ada najis dan sebagainya, sebab dah hilang Kekotoran daripada kita Mereka menjawab, tidak akan kekal Sesuatu pun ya Rasulullah Sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya sembahyang lima waktu itu menghilangkan Dosa-dosa, seperti air itu Menghilangkan kotor-kotoran jadi nak diumpamakan kita semayang lima waktu sehari semalam ibaratnya kita nak buang diri kita daripada do dan dosa. Kita nak kita nak hilangkan dosa-dosa yang ada dalam diri kita. Ha, sebab tu bila dah hilang dosa, akhirnya apa? Akhirnya datang keredaan Allah. Allah pun tak murka lagi, tak marah dengan kita. Ha, tu kena buat benda-benda yang wajib. Yang kedua ialah su, sunat. Di mana sunat ini Hendaklah engkau mengamalkan amalan-amalannya yang sunat sekuat semampunya. Ha, semampu dan sebisamu. Ha, tu macam lagu tu lah. Saya ingat-ingat gitu je. Kalau seulang ulang lagi tak tahu dah. Ha, kan? Dia ada satu lagu tu lebih, -lebih kurang macam tu lah. Tapi jangan dinyanyi-nyanyi dalam masjid. Ha, tak boleh. Saya tadi tu bagi contoh saja. Ha, dan ha, semampu bapu kita Nak mencintai seseorang pun kena semampu-mampu Apa lagi kalau nak buat amalan sunat Yang nak mendekatkan diri kita dengan Allah Lagilah kena semampu yang boh Semampu so, yang boleh. Ha, kerana ia adalah sebab yang akan mendatangkan kasih sayang Allah. Pahala sunat-sunat, perkara-perkara sunat ini sebenarnya menjemput kasih sayang Allah. Selepas kita melakukan kewajipan, kewajipan ini menjauhkan kita daripada kemurkaan Allah. Bila kita buat benda sunat, ha, ni, wajib, ni sunat. Bila kita buat benda-benda sunat, ikutlah nak buat benda-benda sunat, puasa sunat, ha, semayang sunat, Aa, apa lagi ada? Apa-apa yang sunat lah, semua kita buat. Semua dah kita buat, akhirnya kita buat dengan ikhlas, hati yang yakin, hati yang nakkan reda Allah. Akhirnya sebenarnya kata para ulama, kita menjemput kasih dan cintanya Allah. Ha, kasih dan cintanya Allah. Ustaz, cakap pakai dalil je. Ya? Saya bagi dalil, sabar. Ha, Rasulullah SAW bersabda, kadang-kadang orang ni dia tak berapa nak faham. Seorang yang mendengar, dan kadang-kadang dia tak berapa nak sebelum saya masuk hadis. Sebenarnya ustaz-ustaz ni dia bukan tak nak bagi dalil bila bercakap. Kadang-kadang ada waktunya bercakap, ada kadang-kadang waktunya nasihat, kadang-kadang ada waktunya menegur, kadang-kadang ada waktunya baca sirah nabi, kadang-kadang ada waktunya baca al-Quran, kadang-kadang ada maksudnya baca hadis, kadang-kadang ada maksudnya bergurau. Lah sikit-sikit tengok orang nak tidur ni bergurau lah sikit. Ha, ada masanya mengambil hati para apa kata? para para jemaah ada masa ha, ada masa-masa yang, ha, yang tertentu lah dia buat benda-benda yang tertentu. Saya tak tahulah apa tapi saya dah sebut banyak benda dah tadi. Ada waktu-waktu tu seorang dai dia akan ikut ha, kalau aku cerita ni kalau saya tiba-tiba lah kan contoh saya hendaklah engkau mengamalkan amalan-amalan yang sunat tuan-tuan. Sunat. Sekuat kemampuan buat kuat-kuat tuan-tuan. Agak-agak tuan-tuan nak dengar ke tidak? Ah, ha, nak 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 tanyalah. Agak-agak tuan-tuan nak dengar ke tidak? Budak pondok, budak madrasah dia akan dengar sebab dia nak ilmu. bukan nak katakan yang dekat sini tak nak ilmu sebab mereka faham. Sebab kenapa ustaz-ustaz ni kadang-kadang bila keluar dia macam semangat sikit? Sebab dia nak betul-betul orang yang um, orang yang dah biasa dengan ilmu tu lain, yang tak biasa dengan ilmu tu, dia kalau boleh dia nak tarik orang tu datang lagi majlis ilmu. Ah ha, tu sebabnya. Ha, jadi tuan-tuan, oh kena gitu. Ada waktu dia baca hadis, ada waktu dia baca Quran, ada waktu demikian, ada waktu dan demikian. Kita kena faham. Kita jangan ada orang dia komplain. Ustaz ni kalau bercakap, kalau boleh hari-hari hadis kalau macam. Kalau setiap waktu, setiap minit kena bagi hadis, setiap minit kena bagi hadis. Ataupun lima minit sekali kena bagi hadis. Baik kita baca hadis saja tak payah bercakap. Tak payah syarah, betul tak? Ha, kalau bagi baca Quran So baik kita buat musabakah Al-Quran Pertandingan Al-Quran Dimulakan oleh Ustaz Akmal Kemudian Imam Kemudian Ibiru Da'wah Kemudian Kemudian dan kemudian Baik kita baca Quran saja. Ha, ada waktu kita baca Quran, kita tafsirkan. Ada waktu kita baca hadis, kita akan terangkan. Ada waktu kita bercerita, kita bercerita. Ada waktu kita bergurau, kita bergurau. Ini saya bagi faham lah. Kod, kod nanti mungkin ada orang cakap Ustaz Akmal ni bercakap, dia tak ada hadis. Dia ada hadis. Ha, saya tahu bukan tuan-tuan kat sini sebab saya tengok ada orang buat live. Ha, saya saja je nak bagi tegur orang yang sentiasa mengatakan ha, Ustaz ni dia tak ada ilmu, dia nak bercakap dan sebagainya. Saya tak terasa. Saya kesian dekat orang yang kena tegur tu. Ha, saya kesian dengan orang yang kena tegur tu. Sebab saya tahu cara-cara berdakwah. Ha, tapi saya takut nanti orang tu dia tak faham apa yang sedang dilakukan oleh pendakwah tersebut. Ha, kita ni kena tahu isu-isu semasa ni. Mungkin tuan-tuan ni apa ustaz bebel kat depan ni. Ha, ni apa, tak ada, kita orang tak buat macam ni lah ustaz. Ya betul. Betul. Tapi kalau lah satu hari nanti sampai mesej kat kita ke ustaz demikian, gini, gini, gini. Kita kena faham ya. Ada orang kita panggil pakar motivasi. Kita ada panggil orang ni pakar agama. Ada orang ni kita panggil mufti. Ada orang ni begini, begini dan begini. kita kena faham semua benda tu. Ah Rasulullah kata apa? Sentiasalah. Rasulullah SAW bersabda, sentiasalah. Seseorang hamba itu mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan sunat sehingga aku mengasihinya. Maksud tu, kita kan tadi dah buat benda wajib, Alhamdulillah. Ha, ini saya contoh juga ni. Ha, kita Alhamdulillah dah buat lima waktu sehari semalam. Kita buat pula selepas uh, daripada dan sebelum daripada solat uh, fardu, kita buat Qobliyah, Ba'diyah. Qobliyah, Ba'diyah dan sebagainya lah. Ha, kita buat, buat, buat. Lepas tu bersikir, lepas tu bersalawat, baca Quran, baca hadis. Akhirnya, yang kita nak adalah cinta Allah. Ha. Sebelum kita buat-buat benda tu Kita kena niat nak dapatkan reda Allah Nanti Allah Taala akan beri dekat kita cintanya Sebab kita banyak melakukan amalan-amalan sunnat ha. Jadi kita ni ibarat pergi bekerja Kita jual sesuatu benda Kalau kita tak lepas target Ngam-ngam target Bos kita pandang oh, Okeylah bagus Ha, macam tu dia punya uh, apa dia punya tanggapan. Oh bagus. Ha, sampai target bagus. Kalau kita jual satu produk lebih daripada target, oh you bagus ah ha? datang rumah saya makan makan Ah ha? ha, betul tak? Sebab kita lebih daripada ta target, bos kita pun suka dengan kita. Macam tu jugalah kita kalau buat wajib sahaja, ya lepas kita ni daripada insya-Allah. Ha, kalau daripada sudut fiqah lepaslah kita daripada ke, aa, daripada murka Allah insya-Allah masuk syur, syurga. Syurga insya-Allah ni pada sudut fiqah lah. Masuk syurga tak masuk syurga itu urusan al Allah eh. Kita tengok daripada sudut zahirnya dulu. Ha, jadi kalau kita ni lebih sikit lepas buat sembahyang kita ada baca Quran, baca solat, buat solat sunat, hari-hari pula solat sunat taubat, hari-hari berselawat. Ha, Allah pandang seorang hamba ni. Oh, hai rajinnya dia ni, betul-betul dia ni bersungguh-sungguh nakkan ke aku. Amalan dia ni memang untuk aku. Ha, nanti dekat akhirat terkejut beruk kita. Macam segunung kita punya, amalan-amalan kita, pahala-pahala kita buat, akhirnya Allah menjemput kita masuk ke dalam syurga. Ha, daripada sudut zahirnya lah, nak tahu syurga dan neraka, itu ketetapan dia adalah daripada Al Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang bermati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, ha, perintah Allah tadi terbagi kepada dua. Wajib pun saya dah tegangkan, yang ha, kalau lupa tadi, saya cakap yang tu, yang sembahyang depan, ha, apa, dekat uh, depan rumah kita ada sungai ah ha, tu contoh. Yang kedua sampai Allah mengasihi sunat iaitu sunat buat sampai Allah kasih dengan kita. Secara kesimpulannya, kita buat benda wajib, kita buat perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala fardukan, menjauhkan kita daripada kemurkaan Allah. Ha? dan kemudian kita buat perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala sunatkan, maka kita perbanyakkan dan kita bersungguh, kita menjemput kasih sayang Allah. Allah Subhanahu Wa Taala dan siapa sahaja yang Allah kasih kata para ulama insya-Allah dia tidak akan terkena langsung oleh api neraka Allah. Tapi sekarang ni confident ke kita dapat kasih sayang Allah? Kita tak tahu, tak tahu. Jadi urusan kita sekarang apa? Berusaha-berusaha. Kuncinya dekat situ. Berusaha sebaik mungkin nak dapatkan kasih dan sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ke, yang seterusnya Daripada maksud ketakwaan tadi adalah melakukan perintah Allah dan yang kedua tadi apa menjauhi segala larangan Allah. Apa yang perlu kita fahami daripada memelihara diri kita daripada dosa? Menjauhkan diri kita daripada perbuatan perbuatan keji ataupun dosalah. Ha, kita kena jaga pertama sekali anggota zahir kita. Kena jaga sungguh anggota zahir kita. Yang kedua menjauhi sifat-sifat tercela. Dalam masa 2-3 minit ni saya cepatkan tapi insyaallahlah faham ha di mana kita pertama kena jaga anggota zahir kita anggota zahir kita terbahagi kepada tujuh perkara saya dah sebut dekat sini hari tu bulan Ramadan anggaplah ini ulang kaji di mana kita menjaga lahir kita lahir kita ini ha dengan tujuh perkara yang pertama mata mata kena jaga matanya kalau tuan-tuan ingat saya ada bagi contoh ni orang tua-tua kita dulu buat lagu kan matanya lirik-lirik selalu mukanya manis-manis Ayuh ni contoh tuan-tuan kalau faham sebenarnya lagu ni nak mencontohkan kita kepada apa ha kepada apa contoh nak kita ni contoh lagu ni kita pandang orang perempuan ataupun orang perempuan pandang orang lelaki hukumnya ha haram tanpa hajat kalau saya mengajar ni boleh lah pandang ibu-ibu ni ha tapi kalau kita pandang secara hukum asal dia kita tak boleh orang lelaki tak boleh orang pandang orang perempuan itu biasa sangat kita dengar tapi kita tak biasa dengar apa orang perempuan pun sebenarnya tak boleh tenung orang lelaki ibu-ibu jangan tenung gambar Aaron Aziz tu beria sangat ya ha. eh Aaron Aziz dah tak popular sekarang ha, Maaflah maaf lah kalau siapa terasa Ben Ame Ah, ha. jangan tengok beria sangat muka Ben Ame tu sweet dream tu Ben Ame tu cash ha, jangan ustaz tahu ustaz mestilah tahu kita berkawan kan Ah, ha. jadi kita tengok muka cash tu dah lama Ha, tak boleh. Ha, kita memandang wajah lelaki tanpa hajat tu tak boleh. Ha, sebenarnya asal hukumnya. Tapi, melainkan dengan beberapa perkara. Yang pertama belajar, yang kedua muamalah, yang ketiga di mahkamah. Di mahkamah. Menjadi saksi ketika itu, boleh kita pandang wajah orang lelaki. Lelaki bermuamalah tu macam berniaga lah. Belajar tu, ha, study group, mesti kena ada orang yang ha, faham tentang ilmu dekat dalam tu. Ataupun orang yang tua, ataupun ha, guru mesti ada dalam study group tersebut. Anak-anak kita sekarang buat study group, betul buat study group. Ha, studinya lima minit, ha, grupnya satu jam. Ha, grup apa tak tahu. Ha? ingat tu, perhatikan anak kita sungguh-sungguh. Anak-anak ha, yang kat belakang tu, ustaz ni bagi nasihat tu pula, kantoi lah nanti. Ha, nak macam mana kan? Kita dah buat. Ustaz pun ada pengalaman lah, bukan pengalaman buat benda tu. Tengok-tengok orang buat study group. Saya jarang duduk dalam study group. Ha, memang saya susah sangat nak duduk dalam study group. Selalunya saya lebih orang yang suka study seorang-seorang uh, suka lagi cepat masuk lah maksudnya. Ada orang dia nak kena ada study group, kena ada perbincangan. Ulama mengatakan nak buat study group boleh, akan tetapi kena ada orang yang betul-betul faham agama dalam tu. Uh, kalau terlebih ke, terkurang ke, aa, nanti dia akan te tegur. Aa, selalunya adalah guru lah ataupun ustaz-ustaz. Yang kedua telinga, jaga telinga kita daripada perkara-perkara yang tak baik. Jaga telinga kita ni sungguh-sungguh daripada perbuatan-perbuatan yang haram. Ha, telinga kita daripada mendengar macam-macam lagu Lebih baik mendengar kasidah dan sebagainya Kita pun memang sebenarnya tak boleh nak elak benda tu Tapi sebaiknya cara nak ubah dia Perbanyakkan dengar-dengar benda yang baik-baik lah ha, Kedua lidah ha, Lidah saya dah sebut tadi perut ha, Perut ni apa masalah dia ustaz ha, Jagalah perut daripada dimasuki oleh makanan-makanan yang haram ha, Daripada perut ini nanti akan terhasilnya Anak-anak ha, kita Baik yang soleh ataupun yang tidak soleh ha, tu semuanya akan lahir daripada perut kita ha, Kemaluan jaga maaf saya sebut ha, Faraj kita itu kena jaga Bila sebut faraj bukan orang perempuan saja Dalam fiqah bila sebut faraj Lelaki pun faraj Orang perempuan pun faraj ha, Faham ya jaga kemaluan kita tu sungguh-sungguh maaf lah saya anak muda sebut benda macam ni ah ha, tak sesuai rasanya dan yang seterusnya tangan kita kena jaga ha, saya dah bagi contoh tangan tadi kan tulis benda-benda yang baik dan kita jaga kaki kita pergi ke mana kaki kita ni ah ha, pergi ke mana kaki kita ni melangkah ke mana kaki kita ni ah ha, hati-hati ha. dan sifat tercela yang perlu kita jauhi adalah sangat suka makan ustazlah tu ah ha, tu ustaz gemuk tu ha tu. Tu yang dia dia kuat makan tu dia gemuk. La ilaha illallah. Ha, ada ulama dia sebut apa? Saya dengar daripada guru saya ada ulama menyebut seseorang itu dengan perutnya. Ha, kalau ustaz tu makan banyak sebab perut dia besar. Tuan-tuan makan sikit sebab apa? Perut tuan-tuan kecil. Saya gemuk ni sebab hari-hari makan, makan, makan. Ha, jadi saya pun kenalah. Ha, sebab sebaik-baik amalan apa? Nabi SAW kata sebaik-baik amalan. Amalan Sayyidul A'mal Al-Ju'a. Al. Sebaik-baik so, amalan adalah lapar. Ha, berlapar lah. Berlah, berlapar. Ha, jadi orang gemuk ni, dia kalau berlapar, satu masalah. Bila jumpa makanan, ha, dua pinggan boleh jadi. Kadang-kadang, ha, kadang-kadang tiga pinggan pun boleh jadi kan. Ha, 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 siapa yang gemuk tu, seumpama saya jugalah. Ha, InsyaAllah, ha, kita saya tak kutuk siapa-siapa lah ya. Sama-sama ha, lah kita banyak bercakap ustaz ni banyak bercakap semua saya nak sebut satu hadis nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam man katsara kalamuhu kasrata saqtuhu wa wa man katsara saqtuhu kasrat dzunubuhu wa man katsara dzunubuhu fannaru aulabi nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa barang siapa man katsara kalamuhu barang siapa yang banyak bercakap banyaklah salahnya barang siapa yang banyak salahnya banyaklah dosanya dan siapa yang banyak dosanya nerakalah lebih baik untuknya ha macam mana tu itu ni banyak bercakap sebab nanti tak, jangan banyak bercakap kuatir-kuatir ada kesalahan kesalahan daripada apa yang kita katakan ha, lebih baik kita mengeluarkan perkara-perkara yang baik daripada mulut kita marah hasad dengki kedekut sukakan pada pangkat cinta dunia dan sombong benda-benda ha, ni ulama dia buat dalam satu kitab kitab penawar bagi hati belajar sungguh-sungguh kitab tu 10 kali katam 20 kali katam pun tak apa ah ha, 20 kali katam pun tak apa belajar kitab tu sebab apa sebab itu asas kepada tasawuf nak bersihkan hati kita ni Uh, sebab apa 20 kata Ustaz? Imam Sanusi belajar dan baca sebuah kitab, dia ulang berapa kali tuan-tuan tahu? Imam Sanusi. Tahu berapa kali dia ulang kitab dalam satu kitab tu berapa? 100 kali. Tu yang alim besar tu. Tu yang sampai ada tarikat Sanusiah tu. Tu yang sampai ada akidah Al Sanusi. Lepas tu yang sampai ada kitab Tauhid juga, saya dah lupa nama. Tadi dah ingat. Ha. Uh, dia kalau dah zap-zap-zap, benda yang ingat tu jadi lupa kan? Itu biasa kita. Ha. Uh, dia ada sampai satu, ada kitab dia. Ha. Uh, beliau buat kitab ha, banyak dan beliau juga baca kitab mengulang kata para ulama ulang seratus kali. Kita baru belajar satu kitab satu dah penat. Hati-hati ya. -hati, eh. ha, kita biasa lah tu kan. Kadang-kadang satu pun tak berhabis. <laughs> Ada orang tempat macam tu, Ustaz. Ha, saya tanya, pernah belajar tak kitab ni? Pernah. Atu ha, pun tak habis ustaz. La ilaha illallah. Tak berhabis tukar guru. Tak berhabis tukar guru. Sebab apa tukar guru? Ustaz guru tu tak sedap. Lah janganlah macam tu kesian guru tu. Ha? untuk jaga hati ini maka kena buat apa? Ni yang terakhir kita kena taubat. Taubat dan nanti kalau ada masa, ada ketika saya datang lagi kita cerita tentang taubat insya-Allah. Ha? kalau nak datang saya datang lagi lah Ustaz ni kalau datang asyik nak kenakan orang je, tak jemput jemputlah lepas ni. Ha janganlah macam tu. Ustaz pun cakap tadi apa? Ustaz tegur diri sendiri. Ustaz tegur, tegur diri sendiri. Pertama, taubat. Ha, Banyakkan bertaubat. Yang kedua, khawf. Yang ha, ini takut kepada Allah. Datangkan perasaan takut, perasaan zuhud, sabar, syukur, ikhlas, tawakal, cinta kepada Allah, redha. Dan akhir sekali apa? Yang sepuluh, mengingati mati. Ha, orang yang paling bijak, orang yang paling pintar, adalah orang yang banyak mengingati mati. Ha, orang yang paling banyak mengingati mati. Dan, Perintah Allah yang wajib, sunat. Lepas tu jaga anggota zahir dan batin kita. Dua perkara ni dan jauhi sifat-sifat tercela. Benda ni semua kalau kita buat dan kita lakukan dalam kehidupan kita, ianya akan melahirkan takwa. Itulah yang saya nak cerita pada malam ini. Erti takwa yang sebenarnya ialah meninggalkan segala apa yang Allah Subhanahu Wa Taala larang dan buat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala suka dan saya Uh, akhiri uh, uh, ceramah saya pada malam ini. Uh, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala redo dengan kita dan meredoi apa yang kita buat. Dan mudah-mudahan ayah-ayah ibu-ibu di sini berterusan ha, uh, sehat, dipanjangkan umur dalam ketaatan kepada Allah. Dan mudah-mudahan surau ini menjadi surau yang sesuai dengan namanya iaitu amazing dan orang-orangnya pun amazing dan mudah-mudahan amalan kita juga Allah berkuatkan kita dengan amalan-amalan yang amazing mudah-mudahan di akhirat kita kita menjadi amazing menjadi orang yang hebat dan miracle iaitu orang yang ajaib insyaallah dan Allah pandanglah maksud saya dengan berkat al-Fatihah kita bacakan al-Fatihah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ساي minta maaf lah kalau ada kata-kata saya yang perasaan